Bagi satu kredit peti gergasi. Belum pernah orang pasang kredit peti gergasi lagi. Semangat. Satu kredit peti gergasi. Awak cakap kredit peti gergasi. Kredit peti gergasi, San. Kredit peti gergasi. Kredit peti gergasi. Kredit peti gergasi. Tolonglah, Neptune. Tolonglah. Kita boleh buat. Dalam kiraan tiga, terbalikkan. Sedia? Satu, dua, tiga. Sudir. Baik, kita sambung kerja. Kerja? Macam mana nak sambung kerja kalau tanpa... Tanpa sudip. Pakai sudip lain. Apa? Cuma ada satu saja sudip bagi saya. Iaitu sudip tu. Sudip, tunggu. Sudip. Saya datang sudip. Oh, sudip. Kita dah banyak lalui bersama-sama.